Okay guys, Firaz Zaman dari Empire Lawn. So sekarang kita dekat rumah Puan Syida di Balok eh. Okay, so dah lama lah tak datang ni. Jom tengok lalang dia tinggi mana. Oh tu dia bang, sama tinggi yang kepala aku lah. Tinggi lagi ada. Aduh, so, ni semua lalang jagung eh. Lalang jagung ha. Tengok, tengok okay. Belakang ni pun boleh tahan lah, tebal dia. So hari tu kita datang untuk tebang pokok sekali. Dah tak ada amplang. Pokok pinang belakang ni ada gak. Depan tu ada 3-4 batang kita tebang. So this time kita datang untuk potong rumput je lah. Tapi hui, kita tahan lebih tebal lah. Okay, so kita unload barang dulu. Nanti kita start buat kerja lah. Jom. Okay, so abang yang kita okay guys, so kita dah siap dah potong rumput dekat rumah Puan Syida di Balok. Jom tengok lepas dah siap macam mana. Tu dia. Okay, so abang ni kita dah potong rapat ke tanah. Okay, memang tinggal pasir. Sini tadi penuh dengan dalam jagung. Kalau tengok ni, dalam jagung tu tinggi kepala saya. Belakang ni pun kita dah clear kan. Alright, ni dah bersih habis lah. Okay, so kalau anda ada nak potong rumput area Kuantan, call kami 019-917-3947 atau cari kami di social media at Empire Lawn. Okay, thank you so much for watching. Jangan lupa subscribe pada YouTube channel kami. I see you guys in the next video. Peace.